Aku pelik ada yang cakap yang pakai water level valve macam ni dia cepat rosak. Padahal aku pakai bertahun masih elok lagi. Yang penting bila air sampai level dia, air terus stop macam tu. Tak ada keluar sikit-sikit macam pelampung bola tu, air dia keluar sikit-sikit. Kalau aku pakai water pump, pump still berjalan sampai air tu stop habis baru dia stop. Yang ni tak, air sentuh je parah level dia, dan automatic stop terus. So jimat current pump korang. Pada yang kata dia punya water valve ni rosak, cuba korang buka korang punya water valve. Korang buka balik, korang tengok kualiti air korang. Sebab dekat water valve macam ni, dia agak ada filter kat sini tau. Filter ni kau jangan buang sebab dia tapir pasir-pasir. Kau check kalau dah penuh pasir, mungkin sebab tu kau nampak macam rosak. Padahal dia elok, kau tinggal cuci je, pasang balik. Sebab water pump macam ni dia sensitif daripada pasir-pasir. Sebab tu dia ada filter ni, kau jangan cabut pula filter ni. Aku rasa itu je punca dia. Kalau ikutkan, pump ni tahan lama je. Harga dia murah, berbaloi, saiz pun kecil, tak panjang macam yang bol yang jenis pelampung bola. Valve yang pakai pelampung bola tu kan, itu panjang. Water valve jenis kecil macam ni sesuai letak dalam flash tandas, kat dalam tangki pun sesuai. Ada juga yang besar. Harga dia murah, link kat bawah.